Ya saya nampak lah, memang betul lah saya memang peka di tempat tuh. Jadi selepas sesi 2 tuh memang banyak alternatif yang telah saya buat untuk improve diri saya. Sebab kalau saya kekal begitu memang sampai bila-bila saya akan begitu. Jadi start yang lepas habis sesi 2 hari itu saya coba tulis perasaan saya di jurnal. Diari buku kau macam mana? Ya macam begitulah diari buku supaya saya boleh macam lepaskan semua tu. Lepas tu saya ada juga coba berjogging. Jadi bila saya berjogging tu, bila saya berjumpa macam kawan grup saya akan coba sapa dorang. Ya, tapi sebenarnya dorang okey je. Ya, dorang sapa balik. Ya. Cuba untuk friendly kan? Ya, saya coba untuk friendly. Siapa berjogging dengan awak waktu tu? Masa tu sebenarnya saya satu orang je vibing sendiri pakai earbuds dengan music. Jadi masa saya berjogging tu saya nampak kawan saya yang grup assignment tu lah. Jadi saya coba, memang pada mulanya dorang akan okey juga kan ya kalau saya tiba-tiba sapa. Tapi masa tu saya terfikir yang masa sesi 2 tu kan, kalau saya tidak buat apa-apa sampai bila-bila saya akan begini. Jadi masa tu saya coba beranikan diri saya untuk sapa dorang. Dan rupanya dorang okey juga, dorang pun balas balik. Coba approach beranikan diri. Ya betul. Oh maksudnya awak cuba cabarkan diri awak ni sebab awak hari tu awak cakap kurang yakin. Ya. Sekarang ni awak cabar diri awak untuk tanya mereka. Ya betul. Saya cuba cabar diri saya, beranikan diri saya untuk tidak lagi menjauhkan diri saya daripada orang lain, tapi cuba untuk mendekatkan diri sama orang. Kalau waktu malam, Karissa rasa macam apa lagi Karissa boleh buat kalau waktu malam? Kalau waktu malam, saya suka tuh tengok YouTube lah untuk dengar podcast yang membina lah, yang bagi motivasi. Ya. Karissa ada tak tengok drama? Ya ada, itu memang peminat culture. Drama tu Karissa suka drama Korea ke, Cina ke, drama apa? Drama ada campur-campur, tapi yang sekarang ni saya rewatch balik drama Korea lah. Drama Korea. By episode kan? Ya, by episode. Berapa hari satu hari tengok cerita? Banyak. Saya rasa satu drama tu boleh habis dalam 1,5 hari lah, 2 hari lah bilang. Dalam 2 hari untuk 16 episode tu saya katakan. 16 episode 2 hari? Ya. Maksudnya awak berjaga malam ke macam mana? Jadi juga lah saya kasih cepat-cepat. Oh, ada masa awak kasih cepat. Ya, jadi dia lebih singkat. Mesti awak tengok di waktu satu ahad kan? Iya. Maksudnya dekat bila memang tengok drama je? Iya. Oh. Jadi bila awak tengok drama tu, mestilah awak ada rasa gembira, sedih, campur kan? So, Iya. bila drama kan, banyak emosi kan, dibuatkan emosi. Jadi bila awak fokus kepada satu drama, macam mana perkara yang terjadi sebelum ni? Sebenarnya bila saya tengok drama tu, dia buat saya terlupa lah. Ya, sebab saya enjoykan ke drama. Ya. Jadi dia sedikit sebanyak ada membantu saya juga sebab saya kurang berfikir soal pasal tu. Jadi bila awak tengok drama, awak jadi lupa untuk kisah lalu. Ya, betul. Okay, jadi macam mana dengan pembelajaran awak? Masih okey. Walaupun saya tengok drama, tapi kan hujung minggu saja. Jadi yang weekday yang biasa, memang saya akan ada strategi sendiri lah. Saya tetapkan kalau ini saya perlu siapkan hari ini, saya akan siapkan. Ya, jadi sekarang yang saya sedar, saya macam lebih fokus dengan apa yang perlu saya buat. Tujuan saya untuk pergi universiti ini untuk apa? Ya. Jadi macam sesi 2 hari itu awak cakap awak bersendiri. Ya. Jadi adakah awak sekarang belajar macam mana? Mungkin yang pada mulanya saya cuba untuk fokus, tapi memang dalam satu pelajaran saya kan ada matematik. Jadi memang ada something yang ada satu soalan, ada beberapa soalan yang mungkin saya dapat cuma nama solve. Ya. Jadi saya akan coba reach out kawan saya yang lain untuk tanya solusi. Macam mana mau buat soalan ni? Ya. Jadi kadang-kadang saya akan berjumpa sama orang. Oh, Ya, macam apa? Group study. Oh ya, dalam grup Ya. Oh, maksudnya cuba untuk bertanyakan soalan tentang matematik. Tapi tindakan awak ni bagus sebab dia
pun paham kan kalau macam terus melukat macam pelik juga. Jadi day by day saya rasa macam kami semakin rapat. Ya, jadi lepas makan dia bilang, "Woi, mari kita makan sama-sama di sini." Sebab ada kedai baru buka di Malaka. Coba lah. Ya, kami coba benda baru. Berapa orang kawan awak yang sekarang? Mula-mula tu kan saya cuma tanya satu orang saja. Tapi kami kan buat perkara yang baik, study group study tu. Jadi kami semakin banyak dalam 2-3 orang begitu, 4 orang lah kami sekarang yang baru 4 orang. Kami berusaha untuk bantu antara sesama kami lah. Ya. Jadi Kalisa rasa bila Kalisa buat macam ni, tindakan tu betul atau tidak? Saya rasa betul sebab dia bantu saya untuk terus ke hadapan. Kalau saya banding yang dulu, saya cuma berada di satu tempat. Saya tidak fokus pun apa yang saya buat. Pelajaran saya pun saya rasa macam semakin merosot. Saya tidak ada jadwal yang tetap untuk selesaikan ini sebab saya asyik terfikir masalah yang saya hadapi yang dulu. Tapi bila saya buat macam ni, saya rasa saya semakin berjalan ke hadapan. Saya semakin mencari diri saya yang sebenar. Ya. Maksudnya awak cuba benda yang baru dan membuatkan awak rasa keinginan awak yang dulu hampir tercapai. Ya, betul. Okey. Jadi apa perasaan Kalisa sekarang? Adakah makin gembira atau macam mana? Walaupun saya masih rasa sedih sikit, tapi perasaan gembira tu macam hampir melampaui perasaan sedih. So cuba, Ya, awak cuba untuk berkawan dengan orang. ya betul. Saya sudah cuba bagi peluang untuk diri saya kenal orang lain, rapat sama orang lain. Ya. Kalisa tak nak ambil kah macam peluang ni sebab Kalisa sudah kenal orang baru kan setelah in the future Kalisa sudah cuba untuk beranikan diri untuk berkawan dengan orang baru. Kalisa tak nak ambil peluang ni untuk bawa mereka ikut aktiviti. Ya, ada sebenarnya. Sebenarnya pada lepas sesi 2 tu, malam tu saya nampak ada satu iklan macam program kepimpinan mahasiswa negara begitu. Jadi saya ada program kepimpinan lah begitu. Jadi sebenarnya saya mau ikut sebab saya rasa aktiviti itu bagus, aktiviti universiti lah. Saya rasa aktiviti itu bagus untuk saya kenal orang lain. Jadi saya ada juga cuba ajak orang. Nah, jadi kami bersama-sama pergi ke camp kepimpinan tu lah. Jadi kepemimpinan tu bakal berlangsung tu macam mana? Ya, bakal berlangsung. Maksudnya awak cuba ajak mereka lah. Ya, saya ajak dorang sebab dorang pun rasa perkara ni bagus sebenarnya untuk binaikan diri kami. Ya, jadi kami Binaikan diri semua dia bersetuju untuk pergi. Ya. Bagus. Macam apa-apa aktiviti kalau itu aktiviti di luar kampus kan? Iya. Kalau contoh kalau di dalam college, Kalau dalam college, apa aktiviti yang boleh Kalisa bawa dan kakak? untuk baru-baru ini sebenarnya saya ada kan baru-baru ini ada carnival kurikulum. Jadi saya ada juga melawati booth yang lain. Ya, booth yang lain. Jadi ada satu kawan ni dia ajak kami untuk tengok drama teater yang akan berlangsung Isnin minggu depan. Ya, jadi kami semua akan pilih lah. Saya rasa macam saya semakin rapat sudah sama dorang dari hari ke hari. Ya, kami bukan saja belajar sama-sama, sekarang kami mula untuk hangout bersama begitu. Kayaknya awak sekarang semakin cuba untuk rapatkan hubungan walaupun awak sudah trauma sebelum. Tapi awak ada keberanian untuk mencuba walaupun awak tak pasti mereka tu sahabat awak. Ya, betul. Contohnya macam cuba hangout, cuba pergi penyertai ke kampus, aktiviti kampus kan. Okey, kalau dari segi media sosial lah, macam awak tadi awak sudah takut sudah nak tengok social media Ya. sebab pengalaman lalu. So saya ni awak every time awak tengok mereka post je awak stres. Ya, betul. Lepas kejadian tu apa tindakan Kalisa? Sebenarnya lepas sesi yang kedua tu saya rasa betul lah, mungkin saya cuba untuk approach dorang lah. Macam
macam mungkin kalau saya approach orang pekerjaannya akan selesai kayaknya. Tapi sebenarnya saya dah cubalah untuk ambil orang kalau balik, tapi macam perkara tu lebih teruk sebenarnya. Jadi bila saya sedar perkara ni macam tidak tertolong sudah, ya saya akan off yang paling betul sudah, dan saya betul-betul dah tengok orang sudah balik, saya mute orang punya semua story. Itulah. Status mereka. Ya betul. Jadi bila awak buat macam ni, awak rasa lebih tak dibelenggu oleh pemikiran negatif. Ya betul. Awak takut mereka judge awak, atau awak takut awak terjudge mereka. Ya. Daripada awak dipengaruhi oleh post mereka, betul awak jaga mental awak sendiri. Betul tak? Ya betul. Buat apa awak nak tengok sengaja sakitkan diri, sakitkan mata, sakitkan perasaan dengan tengok post mereka? Buat apa kan? Ya betul. Daripada awak sakitkan hati awak, betul awak tengok post benda lain kan? Ya. Macam awak tengok Khairul Amin, awak tahu Ya, Khairul tahu. Amin? Yang masakan. Ya, dia selalu post banyak masakan. Ya, betul. Awak tak terasa ke macam betul saya tengok makanan? Ya, saya pun rasa, ya, betul saya tengok benda yang lebih membantu saya dalam hidup saya. Lagipun, dalam itu kan masa lalu. Sekarang kita pun ada friendship dengan orang yang baru. Jadi, itu yang buatkan saya macam, sekarang pun saya tidak sudah pernah tengok balik. Yang dami ekor yang saya buat itu pun sekarang sesungguhnya saya sudah padam. Awak sudah pada? Ya, sebab saya tidak pernah sudah tengok ikan dalam. Ya, saya tidak pernah sudah macam, ya mau rujuk balik lah. Okay, ini lah macam awak sudah cakap awak sudah pada naikkan kan. Jadi dalam social media sekarang awak tengok apa je? Itulah podcast macam Khairul Amin ataupun live. Sebab ada satu game sekarang ni yang baru muncul di page saya, game hide and seek. Ya, benda tu sebenarnya menghiburkan saya lah. Dia apps application game kan? Dia orang main game tapi dia buat live di TikTok. Begitu. Oh. Ya. Itu kan hantu ke? Game hantu ke? Tidak, dia macam, dia bukan game hantu, dia stickman begitu. Lepas tu orang bertakuk yang uniknya game tu orang boleh chat diri orang. Macam tu, kasih takut orang tak. Jadi bila awak tengok benda tu, awak hilanglah segala. Ya, sebab saya rasa lebih seronok. Kalau yang macam dulu, saya terbeban dengan emosi. Saya selalu fikir masalah yang lalu, berpusing-pusing di kepala saya. Tapi bila saya sudah lupakan perkara itu, lepas itu buat perkara yang saya suka, ini yang buat saya rasa macam lebih baik daripada yang sebelumnya. Ya. Kiranya awak ni cuba untuk mengisi masa lapang awak sendiri dengan kebahagiaan awak, berbanding awak cuba untuk melihat kebahagiaan mereka di akaun media sosial. Okay. Jadi sebenarnya bila awak delete akaun fake account ni, dia memberi satu inspirasi yang bermakna, di mana awak buat tindakan ataupun manfaat yang lebih positif pada diri awak. Okay, jadi Kak Lisa, lepas awak banyak memendam, awak rasa apa yang paling bagus untuk awak keluarkan rasa perasaan yang lama tersimpan dalam hati awak? Okay. Sebenarnya memang betul lah yang saya pegang tu, saya perlu share. Jadi langkah awal yang saya ambil, saya share sama roommate saya. Walaupun sebenarnya awal-awal tu saya masih rasa macam takut. Saya pun takut kalau dalam kes saya kan. Mula-mula saya tak berani tu kasih tahu. Tapi bila saya fikir balik, saya rasa ya baik saya share sama roommate saya sendiri. Jadi saya approach orang, saya bilang saya ada yang saya perlukan kau untuk benar masalah saya bilang. Nah dari situ saya benar. Terus nasib dia pun okey juga, dan dia support, dia bagi nasihat dan bagi pandangan dia. Ya. Oh, jadi awak merasakan bahawa bila bercakap dengan roommate ni, awak rasa ringan sikit beban. Ya, Mereka ada bagi nasihat dekat awak ke? ada. Dia orang bilang, ya betul lah seperti macam yang saya sedar di sesi itu, betul lah orang cakap, jangan kekal di satu tempat, move forward, dia bilang. Sebab kita perlu biarkan dia benda itu berlalu. Ya. Mungkin sebab itu mungkin satu chapter dalam hidup kita. Ya. Jadi dia bilang, jadi diri
hubungi dan kami video call. Saya kasih dua semuanya di sini, di situ. Memang awalnya tuh gak merasa risau, tapi setelah saya ada juga rumit yang seperti saya yang bagi nasihat itu dan ini. Jadi akhirnya dorong pun rasa oke dan dorong pun tetap bagi nasihat. Nasihat dorong pun sama juga lah. Bilang move forward. Tidak apa yang pernah kami bilang itu. Baik mencari diri kau di hadapan. Apa perasaan Kalisa bila sudah coba untuk meluahkan perasaan dekat keluarga? Apa perasaan yang paling kuat Kalisa rasa? Yang saya rasa dalam hati saya dulu saya rasa macam berat, tapi bila saya dua sama roommate saya sama family saya rasa macam beban itu sangat berkurang. Macam kalau sebelum ini saya bawa 10 kilo dari tangan saya, tiba-tiba lepas saya bawa pun semua itu hilang. Saya rasa macam betul-betul ringan. Jadi lepas Kalisa melepaskan beban ini, Kalisa rasa patut tak cara penyelesaian ini Kalisa guna untuk menghadapi cabaran yang akan datang? Patutkah misalnya awak berkongsi lagi dengan ahli keluarga? Ya, saya rasa cara ini sudah betul. Sebab saya sudah alami, saya sudah rasa bila saya share sama orang, saya rasa masalah itu sudah berkurang. Beban yang saya bawa itu pun sudah ringan. Kalau macam benang yang berkulit di kepala saya sekarang sudah terbuka begitu. Ya. Jadi awak rasa patut tak untuk awak guna maksud saya patutlah awak untuk bercakap dengan keluarga awak untuk selesaikan masalah awak. Ya, betul. Saya rasa cara ini sangat-sangat berkesan lah. Sebab mereka adalah orang yang antara yang rapat dengan awak, betul? Ya, betul. Jadi selepas ini kalau Kalisa ada masalah lagi selain pada masalah kawan, Kalisa akan
bagaimana awak merasa kecewa apabila tidak mengambil berat, apabila orang lain tidak mengambil berat tentang awak ketika awak sakit, dan hanya memerlukan awak untuk mengambil kesempatan serta memikirkan awak dan bercakap buruk tentang awak. Setelah melalui semua perkara ini, apakah paling penting yang awak pelajari tentang diri awak sendiri? Ya, jadi sepanjang 3 sesi ini apa yang saya nampak, saya belajar yang saya ni jangan terlalu meletakkan harapan yang tinggi sama orang yang saya anggap kawan rapat lah. Jadi sebab bila saya rasa orang tidak hargai saya macam yang saya harapkan, saya jadi sangat sedih, terluka lah begitu. Jadi saya juga sedar yang selama ini kalau saya terlalu fokus dengan apa yang orang lakukan, saya akan boleh menyampaikan perasaan saya sendiri sampai saya tidak mengutamakan diri saya sendiri, saya utamakan orang pula. Begitu. Saya nampak di pasal orang. Tapi tanpa saya ketahui, sebenarnya saya sudah macam mematikan diri saya sendiri. Maksudnya di sini nampaknya awak sudah mulai menyadari bahwa pengalaman tersebut bukan saja memberi kesan kepada diri awak, tapi hubungan diri awak dengan mereka lah, tetapi juga memberi kesan kepada cara awak melihat diri awak dan cara awak melihat orang lain juga. Jadi apakah perkara yang awak sedar tentang cara awak menghadapi pengalaman tersebut selama ini? Saya sudah juga lah yang sebenarnya seni banyak menghilangkan masalah daripada betul-betul menghadapi masalah yang ada. Jadi sepanjang tempoh tu saya kerap jauhkan diri, pendam perasaan. Lepas tu terlalu banyak fikir seorang diri di mana-mana sampai dia menjejaskan kehidupan saya lah. Jadi pada mulanya saya pikir semua yang saya buat tu membantu diri saya, tapi tidak. Itu cuma membawa luka yang sama dan membuatkan diri saya lebih teruk daripada yang sebelum. Okey. Apabila awak melihat semula perjalanan awak dari sesi pertama sampai sesi hari ini, apakah perubahan yang awak nampak pada diri awak sekarang setelah menghadapi banyak cabaran? Okey, sekarang saya rasa macam lebih faham lah apa yang saya rasakan. Kalau dulu saya tahu yang saya marah, kecewa, tapi sekarang saya sedar yang saya sebenarnya terluka sebab saya rasa dikhianati oleh orang-orang yang saya kenal rapat. Okay, jadi awak rasa bila perasaan ini timbul, awak sadarlah cara awak mengatasi tindakan awak dengan lebih positif, seperti bercakap dengan roommate, asyik merakan. Jadi tindakan itu adalah membuat awak sedar. Ya, betul. Sedar dari segi macam mana? Dari segi emosi lah, sekarang saya lebih pandai mengurus emosi saya sendiri. Sebab dulu saya tidak tahu pun yang perkara yang saya buat macam menjauhkan diri itu tidak memberi kesan pada diri saya. Tapi sebenarnya sekarang saya sedar yang benda itu sebenarnya bagi efek dalam kehidupan saya. Saya menjadi lebih tertutup. Jadi sekarang saya lebih sedar dan saya lebih pandai urus emosi saya sendiri lah. Selain daripada emosi, apa lagi yang kamu bisa sedar lepas melalui perubahan-perubahan yang kamu bisa lalui? Saya rasa saya lebih sihat lah, macam yang saya bilang tadi, saya lebih buat aktiviti luar, jogging, ya. Jadi saya rasa lebih macam lebih sihat, bertenaga. Kalau dulu saya penat, sekarang ya
terlampau mudah untuk sharing benda yang belum pasti. Ya. So kita tak tahu macam mana orang lain berpendapat tentang kita. Okay. Dari semua planning yang kita bincangkan sebelum ini, jadi adakah benar-benar untuk mau committed untuk lakukan dia untuk pada masa hadapan? Ya, sekarang memang saya stick sama prinsip saya untuk utamakan diri saya. Lepas itu tidak lupa pikir masa lalu untuk mudah ke hadapan. Memang saya akan supaya benda yang lain tidak berulang lagi. Saya akan buat perkara-perkara yang beginilah untuk improve diri saya supaya saya tidak berada di satu tempat tapi terus berjalan. Maksud saya ni macam plan kita yang planning kita yang tadi. Maksud saya ni planning kita awak akan terus tak untuk macam dari segi overthinking, sharing kepada kawan, sharing kepada ahli keluarga. Kan dari segi social media, kalau Kalisa berjumpa dengan orang yang toxic, Kalisa akan cut off terus. Okay, dari segi akademik, cara Kalisa untuk menghilangkan stres, Kalisa cuba untuk menyertai aktiviti kampus supaya Kalisa tidak dibelenggu oleh masalah. Adakah Kalisa akan committed untuk melakukan segala planning untuk menghadapi masa akan datang? Ya, saya akan komitmen lah. Itu perkara yang bagus untuk saya macam untuk sharing. Itulah. Dari semua planning yang kita bincangkan bersama-sama tadi, adakah awak akan benar-benar committed untuk melakukan? Ya, saya komitmen untuk mengurangkan media. Sekarang ini saya kurangkan untuk melihat media sosial kawan-kawan saya dulu. Lepas itu saya isi masa lapang saya dengan barang yang lebih bermanfaat macam belajar, jogging. Lepas itu meluangkan masa dengan orang yang saya percayai lah macam roommate saya sendiri. Jadi sekarang juga saya mau belajar untuk menerima yang mungkin saya tidak akan dapat semua jawaban daripada persoalan yang saya terfikir-fikir sebelumnya yang saya cari kepada dalam. Jadi saya biarkan saja di depan. Okey, jadi apakah yang boleh membuatkan awak untuk terus berpegang kepada komitmen tersebut? Apabila suatu hari nanti awak mula teringat semua perkara yang negatif yang telah berlaku. Mungkin ya saya dengarkan kalau perkara itu akan muncul balik. Tapi jika perkara itu muncul balik, saya akan coba ingatkan sama diri saya yang saya tidak boleh ubah apa-apa. Dan saya tidak boleh ubah apa-apa yang dilakukan. Dan saya akan memilih untuk improve diri saya. Jadi sebab saya tidak mau perkara itu terus mengawal kehidupan saya. Ya. Jadi awak cuba untuk ingatkan diri semula dan mengubah apa yang tidak boleh. Ibaratnya awak sini cuba mengingatkan diri awak dan tak mengingati apa yang mereka lakukan. Ya. Dan apa yang paling penting adalah awak tidak mahu membiarkan perkara tersebut mengawal kehidupan harian awak. Betul. Jadi jika suatu hari nanti awak terserempak dengan mereka lagi dan teringat semula apa yang mereka lakukan, apa yang awak ingin ingatkan kepada diri awak ketika itu? Saya ingin ingatkan yang supaya saya lebih tenanglah dan saya coba macam itu cuma satu chapter dalam hidup saya. Jadi cuma biarkan perkara berlaku dan jangan pikir negatif sangat. Ya. Mungkin awak akan berhadapan dengan situasi itu, betul tak? Ya. Berhadapan dengan macam kita planning tadi. Ya. Saya akan terus komitmen dan berpegang pada prinsip saya sebelumnya lah. Supaya saya tidak terus buat ulang balik apa yang saya buat sebelumnya. Ya, macam overthinking semua. Berhenti, menjawabkan diri, Iya. menenangkan diri. Apakah harapannya awak impikan untuk diri awak selepas ini? Oke, lepas ni saya rasa saya mau jadi lebih rasional dalam semua aspek lah. Contohnya dari segi komunikasi saya sama orang lain. Lepas ni
untuk coping dia sendiri lah, macam buat mungkin mula-mula saya approach dia, lepas tu kalau memang tidak tertolong sudah memang cut off lah, sebab saya lebih utamakan diri saya sekarang, lebih utamakan mental health saya. Ya. Okey, jadi ibaratnya dari sini harapan awak ini adalah untuk menumpukan kepada diri awak sendiri. Iya betul. Okey, sebelum kita menamatkan sesi kita pada hari ini, adakah terdapat apa-apa persoalan lagi ataupun benda yang awak nak tanyakan lagi? Kalau buat masa sekarang saya tidak ada persoalan, tapi saya mau komen lah untuk sepanjang sesi yang sudah kita buat ni. Saya rasa betul-betul lega lepas saya share semua masalah yang saya hadapi. Sebab sesi ini bukan saja membantu saya, tapi dia bantu saya untuk melihat apa sebenarnya masalah yang saya hadapi, apa sebenarnya yang saya rasakan. Sebab pada mulanya pun saya pun tidak tahu apa masalah yang saya sendiri. Jadi bila sesi ini berlaku, saya betul-betul faham apa yang jadi sama diri saya. Jadi dia bantu saya juga untuk mencari solusi untuk semua masalah yang saya hadapi. Sampai sekarang saya boleh keluar daripada kepopong kesedihan masalah saya sebelum. Jadi saya betul-betul merasa lega sekarang. Ya. Jadi saya sangat ingin mengucapkanlah terima kasih banyak-banyak kepada Karissa kerana sudi untuk berkongsi pengalaman yang sangat pribadi dan pengalaman yang sangat menyakitkan sepanjang kita menjalankan sesi ini. Jadi saya dapat melihat bahawa bukan mudah untuk awak bercakap tentang kecewa, marah ataupun dikhianati orang yang dikhianati oleh orang yang telah awak percayai. Dan saya juga melihat yang awak telah menunjukkan banyak keberanian sepanjang kita menjalankan proses sesi kaunseling ini. Walaupun pengalaman tersebut masih memberi kesan sedikit kepada awak, awak akan tetap cuba, awak pun tetap cuba untuk memahami diri sendiri dan mencari cara yang lebih baik untuk menghadapi situasi tersebut, kan? Ya. Jadi apa yang berlaku kita tidak dapat ubah. Ya. Dan mungkin tidak semua persoalan yang awak miliki akan mendapat jawapannya. Jadi jangan terlampau terikat dengan persoalan tersebut kerana dia boleh menjejaskan awak punya mental health sendiri. Namun saya juga melihat hari ini Karissa sangat mulalah sedar bahawa awak mempunyai banyak pilihan hidup yang lebih baik, dan apa yang paling penting adalah awak cuba untuk menyedari diri awak sekarang ni untuk terus ke hadapan dan meneruskan kehidupan awak dengan orang sekeliling yang baru. Jadi saya harap langkah-langkah yang awak pilih hari ini dapat membantu awak